Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Nizamiah Astikin Muhammad Zubni dalam Berita Dunia RTM. Amerika Syarikat menghalang undian diadakan dalam mesyuarat Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB berhubung resolusi bagi menggesa gencatan senjata dikuatkuasakan di zon konflik di seluruh dunia. Langkah itu bagi membolehkan negara terlibat menangani pandemik COVID-19 dengan lebih berkesan. Delegasi Amerika Syarikat memberitahu 14 anggota majlis, Washington tidak boleh menyokong draft resolusi yang dirangka Perancis dan Tunisia itu. Bagaimanapun, para diplomat percaya tindakan Amerika tersebut mempunyai kaitan dengan peranan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO dalam menangani penularan COVID-19 di seluruh dunia yang dipertikaikan. Dalam pada itu, Amerika Syarikat menuduh China dan Rusia meningkatkan kerjasama untuk menyebarkan propaganda palsu berhubung pandemik COVID-19. Penyelaras di Pusat Hubungan Global Jabatan Negara, Leia Gabriel, menjelaskan kerjasama seumpama itu telah terjalin sebelum krisis kesihatan COVID-19 dan ia terus ditingkatkan ketika ini. Pusat itu sebelum ini melaporkan beribu-ribu akaun laman sosial yang dikaitkan dengan Rusia menularkan propaganda mengenai pandemik itu. Ini termasuk menuduh virus yang pertama kali dikesan di sebuah makmal di Wuhan itu telah dicipta oleh Amerika Syarikat. China juga terus memperhebatkan kempen dalam taliannya untuk mempertahankan tindakan mereka dalam mengendalikan wabak berkenaan, kaedah yang telah lama digunakan Moskow. Sementara itu, COVID-19 telah mengorbankan sekurang-kurangnya 271,780 nyawa sejak ia menular di China Disember lalu. Lebih 3,896,790 kes positif dilaporkan di 195 negara dan wilayah, manakala sekurang-kurangnya 1,268,000 orang telah pulih. Menurut data WHO, 4,862 lagi kematian dilaporkan di seluruh dunia dalam tempoh 24 jam lalu dengan 90,352 kes baru direkodkan. Amerika Syarikat terus merekodkan kematian harian tertinggi dengan 1,635 orang, menjadikan keseluruhan angka kematian meningkat kepada 77,178 orang. 1,283,829 kes positif dilaporkan di negara itu, manakala Britain mencatatkan jumlah kedua tertinggi dengan 626 orang, menjadikan keseluruhan angka kematian meningkat kepada 31,241 orang dari 211,364 kes. Ini diikuti Itali yang melaporkan jumlah kumulatif 30,201 kematian dan 217,185 kes. Spanyol 26,299 kematian dan 222,857 orang dijangkiti serta Perancis 26,230 kematian dan 174,791 kes positif. Dalam pada itu, Suruhanjaya Eropah menggesa anggota Kesatuan Eropah EU melanjutkan larangan perjalanan tidak penting ke blok itu selama satu bulan lagi sehingga 15 Jun depan. Dalam satu kenyataan, Suruhanjaya itu menegaskan walaupun beberapa sekatan bagi mengekang penularan pandemik itu dilonggarkan dalam kalangan negara anggota, penularan virus berkenaan masih lagi tidak menentu. Ini sama ada di rantau berkenaan maupun di seluruh dunia. Ia merupakan kali kedua eksekutif EU itu menggesa larangan perjalanan yang dikuatkuasakan sejak 17 Mac lalu dilanjutkan. Britain pula memberi amaran kepada rakyatnya agar tidak terlalu berharap berlakunya perubahan drastik dalam sekatan pergerakan susulan penarikan balik perintah berkurung minggu depan. Setiausaha Alam Sekitar George Eustace dalam sidang media hariannya memberitahu kerajaan perlu berhati-hati dalam melonggarkan sekatan. Ini memandangkan jumlah kes positif dan kematian harian terus mencatatkan peningkatan. Negara itu melaporkan 626 kematian dalam tempoh 24 jam lalu, menjadikan keseluruhan angka kematian meningkat kepada 31,241 orang. Ini termasuk seorang bayi berusia 6 minggu yang mempunyai masalah kesihatan. Perdana Menteri Boris Johnson dilaporkan akan membuat pengumuman di televisyen mengenai rancangan melonggarkan sekatan pergerakan tersebut pada Ahad, manakala Kerajaan Negeri Wales mengumumkan rancangan untuk membuka semula taman-taman awam dan perpustakaan sementara premis lain kekal ditutup untuk tempoh 3 minggu lagi.
Di Scotland, Menteri Pertama Nicola Sturgeon menegaskan perintah berkurung masih dikekalkan di negeri itu walaupun beliau bercadang untuk membenarkan penduduk melakukan aktiviti fizikal di luar rumah. Sekian berita yang disunting oleh Hasnina Hassan dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.